pasukan penyelamat berjaya menjumpai sekumpulan 12 kanak-kanak yang juga pemain bola sepak Thailand serta jurulatih mereka yang terperangkap sejak 9 hari lalu setelah memasuki Gua Tham Luang di Chiang Rai. Mangsa ditemui penyelam Britain yang membantu pasukan penyelamat tentera laut Thailand dalam operasi mencari besar-besaran. Menurut laporan, kesemua 13 mangsa terpaksa mencari perlindungan jauh ke dalam kawasan gua bagi mengelak kenaikan paras air mendadak akibat hujan lebat sejak 23 Jun lalu. Misi kini bertumpu kepada usaha membawa keluar kesemua mangsa dengan selamat. Terdahulu, operasi pencarian antarabangsa bagi menjejak mangsa berdepan pelbagai kesukaran akibat kenaikan paras air berikutan hujan lebat berterusan sekaligus menyekat akses ke pintu masuk gua. Jangan lupa subscribe!